Pelaksanaan pelbagai program rakyatkan ekonomi digital akan terus diperhebat ke seluruh negara dalam tempoh terdekat supaya impaknya dirasai secara menyeluruh terutama komuniti di peringkat akar umbi. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musso berkata, usaha itu penting bagi memastikan jurang ekonomi digital antara pengguna khususnya peniaga tidak terlalu ketara. KECOM memperuntukkan RM50 juta bagi tujuan terbabit. Beliau yang juga pengerusi pasukan khas jihad tangani inflasi berkata 1/3 daripada peruntukan sudah dibelanjakan. Namun mengakui pelaksanaan program boleh diperhebat. Pelbagai program perlu dilakukan secara intensif termasuk memanfaatkan sebaiknya kewujudan promis Pusat Ekonomi Digital PEDI. Menggalakkan anak-anak muda terutama sekali. Anak-anak muda, sama ada dia peniaga ataupun tidak, tidak mengapa. Tapi ini adalah sebagai satu pendedahan supaya rakyat di peringkat akar umbi membiasakan diri dan mengenali prospek dan peluang yang ada di bawah segmen ekonomi digital. Beliau ditemui selepas merasmikan program jelajah #SayaDigitalKeluargaMalaysia di Kuala Lumpur.